أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Yang dikasihi lagi dimuliakan tuan-tuan, sahabat-sahabat sidang jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan kasih dan sayang daripada Allah, pada saat ini kita masih lagi dapat sama-sama meneruskan kehidupan kita, dan mudah-mudahan kehidupan kita ini senantiasa kita manfaatkan dengan baik dalam rangka untuk membina kehidupan akhirat kita. Kerana hakikatnya saya, tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, hakikatnya kita ini adalah warga akhirat. Kita bukan warga dunia. Keberadaan kita di dunia ini adalah untuk membina akhirat kita. Jadi bila kita masih lagi hidup, maknanya Allah masih lagi memberi kita peluang untuk kita dapat sama-sama mempersiapkan diri kita. Persiapan kita, perbekalan kita sebelum kita dijemput pulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan, sebelum saya teruskan, saya ingin sentuh sedikit tentang adab. Kalau boleh kita fokus kepada kuliah, kerana kuliah ini adalah dipanggil amalan ijtimai. So, bila bertembung amalan ijtimai dengan amalan infradi, kita baca Quran itu amal infradi, kita zikir itu amal infradi. Jadi bila bertemu amal infradi dengan amal ijtimai, maka kita perlu dahulukan amal ijtimai. Perbandingan antara amal infradi dengan amal ijtimai, ibaratnya macam kita duduk tepi laut, kita cecah air. So air yang melekat dekat jari kita ini adalah nilai amal infradi. Sedangkan lautan yang luas itu adalah nilai pahala untuk amal ijtimai. Jadi kita kena bijaklah. Jangan kita sibuk dengan amal infradi sehingga kita rugi. Sebab kita berada dalam amal ijtimai sekarang. Sebab itu dari segi adab, bila kita masuk masjid, masuk surau, ada kelas macam ni, maka sembahyang sunat tahiyatul masjid pun tak perlu buat. Kerana lebih aula untuk duduk dan terus meraihkan majlis ijtimai. Jadi kita gantikan dengan tasbih 3 kali.
Kita duduk terus dan tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar 3 kali. Jadi saya haraplah tuan-tuan kita sama-sama ambil manfaat insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya teruskan semula. Tuan-tuan dan sahabat-sahabat sekalian, kita adalah warga akhirat. So kita bukan warga dunia. Maknanya keberadaan kita di dunia ini perlu kita manfaatkan dengan baik untuk membina kehidupan akhirat kita. Hari ini kita lihat masyarakat kita telah keliru antara alat dengan matlamat. Dunia adalah alat. Dunia bukan matlamat. Matlamat kita adalah akhirat. Kita kadang-kadang keliru which one our primary of life, which one our secondary of life. Hari ini kadang-kadang orientasi pemikiran kita seolah-olah dunia ini adalah our primary of life. Yang kita fokus, yang kita beri penumpuan, priority. Akhirat seolah-olah benda yang kita letak sebagai secondary. Benda yang kita buat kalau sempat. Benda yang kita akan lakukan kalau ada masa. Dan ini satu keadaan yang bahaya yang perlu kita perbetulkan. Kehidupan kita ni tuan-tuan, dia seperti kapal dan air. So kapal dia tak boleh berlayar kalau tak ada air. Tapi air bukan matlamat. Air adalah alat untuk mencapai matlamat. So apakah matlamat kapal? Matlamat kapal adalah pantai. Jadi kapal akan gunakan air supaya boleh sampai ke pantai dengan selamat. Dan walaupun air penting, air tak boleh masuk dalam kapal. Kalau air masuk dalam kapal, kapal akan tenggelam. Jadi sama keadaannya, kita ini ibaratnya kapal. Dunia adalah air. Jadi kapal perlu kepada air, kita perlu kepada dunia. Kapal perlukan air untuk sampai ke pantai. Kita perlu kepada dunia sebagai alat untuk sampaikan kita kepada matlamat. So apakah matlamat kita? Matlamat kita adalah macam mana kita boleh sampai ke pantai akhirat dengan selamat. Mengapa perlu ada selamat? Sebab di pantai akhirat hanya ada 2 pelabuhan saja. Di pantai akhirat hanya ada 2 pelabuhan saja, iaitu pelabuhan syurga, pelabuhan neraka. Jadi dunia ini boleh menjadi tools, boleh menjadi mekanisme, boleh menjadi wasilah, boleh menjadi alat, boleh menjadi asbab untuk kita sampai ke pantai syurga dengan selamat, ke pelabuhan syurga dengan selamat. Tetapi kalau kita tidak berhati-hati, dunia boleh menjadi tools, boleh menjadi mekanisme, boleh menjadi wasilah untuk kita sampai ke pelabuhan neraka. So dunia ini dia ibaratnya macam pisau. Ada orang guna pisau untuk buat kebaikan, ada orang guna pisau untuk buat kejahatan. Ada orang guna pisau, dia beli ikan, daging, siang ikan, potong daging, masak, dia beri anak-anak yatim makan. Maka apakah apabila anak-anak yatim ni selesai makan, dia tanya, "Pakcik, mana pisau yang pakcik gunakan untuk masak tadi?" "Mengapa nak? Kami nak ucap terima kasih pada pisau." Takkan berlaku kan?
Kerana yang baik bukan pisau. Pisau hanya alat. Yang baik Tuhan punya pisau. Atau pisau yang sama diguna untuk merompak, membunuh, menyamun. Apakah hakim akan membuat satu keputusan? Dengan ini saya sebagai hakim menjatuhkan hukuman gantung pada pisau. Takkan berlaku. Sebab yang salah, yang jahat bukan pisau. Yang jahat, yang salah Tuhan punya pisau. Jadi maknanya dunia ini tak salah. Jangan pula bila kita cakap macam ni seolah-olah kita kata inilah Islam, menolak dunia. Bukan begitu. Wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kan Allah pesan dalam Quran, apa kata Allah? Sesungguhnya dunia ini adalah sesuatu yang menipu. Berapa ramai manusia yang tertipu dengan dunia, tuan-tuan. Siang malam pagi petang dunia. Sehingga dunia menjadi hijab untuk dia melihat akhirat. Dunia menjadi blockers untuk dia ingat Allah. Sibuk siang malam pagi petang dengan dunia. Sebab itu kita perlu berhati-hati. Sebab perjalanan hidup kita ni adalah satu perjalanan. Kita bermula daripada alam rahim. Kemudian kita bergerak ke alam, kita mula dari alam roh, alam roh, dan kita bergerak ke alam rahim. Daripada alam rahim kita bergerak ke alam dunia. Daripada alam dunia kita akan bergerak ke alam barzakh. Kemudian alam mahsyar. Kemudian ada sirat. Kemudian syurga, neraka. Jadi antara alam-alam yang telah kita lalui, alam roh, alam rahim, dengan alam yang sedang kita lalui, alam dunia, dengan alam yang akan kita lalui, alam barzakh, mahsyar, syurga, neraka. Maka alam yang paling penting adalah alam dunia ini. Mengapa alam dunia ini penting? Walaupun kehidupan kita dekat dunia ini sekejap, tuan-tuan, tak lama. Kita mungkin di sini 60 tahun, mungkin 80 tahun, kan? Tetapi kehidupan kita di sini sangat penting kerana dia menjadi penentu macam mana kita di alam-alam yang lain nanti. Macam mana kita di alam barzakh. Macam mana kita di padang mahsyar. Macam mana kita di neraca timbangan. Syurgakah kita? Nerakakah kita? Based on how our life in this world. Ianya berkadar terus dengan bagaimanakah kehidupan kita sewaktu kita hidup di atas dunia ini. Kalau padi yang kita tanam, padilah yang kita akan tuai. Kalau lalang yang kita biarkan, maka lalanglah yang kita akan dapat. Jadi kehidupan kita di dunia ini adalah satu kehidupan yang penting untuk kita manfaatkan dengan baik dalam rangka untuk membina kehidupan akhirat kita. Kerana kita adalah warga akhirat. Kita bukan warga dunia. Tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, dalam kehidupan dunia ini Allah tegaskan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menjadikan mati. Dialah Allah yang menjadikan hidup. Allah letak mati, kemudian hidup. So, dalam hidup ini kita berbagai keadaan.
Ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang sihat, ada yang sakit, ada yang tua, ada yang muda, ada yang berpangkat, ada yang tak ada pangkat, ada yang cacat, ada yang sempurna. Tuan-tuan, ini semua adalah liyabluwakum, untuk uji kamu. Maknanya, contoh kita ambil sebagai asas, tuan-tuan, dan yang kita boleh nanti lihat untuk kita apply pada perkara yang lain. Contoh kaya miskin. So kaya bukan makna orang tu berjaya. Miskin bukan makna orang tu gagal. Di sisi Allah, orang kaya boleh berjaya. Di sisi Allah, orang kaya boleh gagal. Di sisi Allah, orang miskin boleh berjaya. Di sisi Allah, orang miskin boleh gagal. Sebab itu kata Allah, "Faman zuhziha 'anil nar wa dakhala jannah faqad faz." Mereka yang kami lepaskan daripada neraka, mereka yang kami masukkan ke dalam syurga, faqad faz, merekalah orang yang berjaya. Maknanya, satu orang kaya boleh berjaya, boleh masuk syurga. Satu orang kaya boleh gagal. Kerana kaya itu ujian. Apabila kekayaan tadi menjadi asbab dia lupa pada Allah, bila kekayaan tadi menjadi asbab dia tak kisahkan akhirat, maka dia telah gagal dengan ujian kaya. Maka di sisi Allah, dia orang yang gagal. Dan tempatnya adalah neraka. Satu orang miskin. Satu orang miskin, Allah uji dengan kemiskinan. So, ada orang miskin yang berjaya. Maknanya dengan miskin, dia bertambah dekat dengan Allah. Ada orang dengan miskin, dia menjadi jauh daripada Allah. Jadi, orang miskin, ada yang berjaya, ada yang gagal. Jadi kita kiaskanlah dalam spektrum kehidupan kita yang berbagai. Bukan makna bila orang sakit gagal, orang sihat berjaya. Bukan begitu. Kerana ini ujian. Ada orang sakit yang berjaya. Maknanya dengan sakit dia bertambah dekat dengan Allah. Tapi ada orang dengan sakit, dia menjadi kurang ajar dan biadab dengan Allah. Dia protes Allah, dia tak puas hati dengan Allah. Selama ini aku tak tinggal masjid, aku tak pernah tak bangun malam. Mengapa aku sakit? Aku tak nak lagi buat. Jadi habislah tuan-tuan. Maknanya dia gagal dengan ujian sakit. Ada orang sihat, sihat itu ujian. Ada orang dengan sihat bertambah dekat dengan Allah. Ada orang sihat, dia lupakan Allah. Tuan-tuan, kita dalam suasana COVID-19. Kita ambil satu contoh yang boleh kita apply dalam kehidupan kita. Kita dikejutkan baru-baru ni seorang pilot, hasil daripada dia diberhentikan tugas sebagai seorang pilot, dan tekanan, stres menyebabkan dia akhirnya buat satu keputusan, terjun daripada bangunan dan mati. Tuan-tuan, ada juga pilot yang kita dengar bila dia diberhentikan, tak ada sumber pendapatan, so dia buat apa? Dia bawa Grab. So maknanya ujian ini, tuan-tuan, Allah datangkan, tetapi ujian tak pernah salah. Kita ambil ujian di peringkat sekolah rendah, sekolah menengah sampai universiti. Yang salah bukan ujian, yang salah jawapan. Bagaimana cara kita menjawab? So Allah beri ujian sekarang, COVID-19. Kesan dia macam-macam. Ada yang diberhentikan kerja, ada yang tekanan, tak ada pendapatan dan sebagainya, duit simpan makin sedikit,
Kan nak bayar sewa rumah, nak bayar duit kereta, anak-anak yang belajar, kadang-kadang mungkin adik-adik pun satu pasal berhentikan anak. Hantar anak sekolah agama tapi bayaran mahal, berhenti, masukkan sekolah biasa balik sebab tak cukup duit. Ini macam mana kita beradaptasi dengan ujian itu? Abang nak lihat. So kalau apabila satu orang tadi mengambil jalan pintas, bunuh diri, itu bukan jawapan yang betul. Jadi maknanya kita kena berhati-hati. Allah sedang observe, Allah sedang lihat, Allah sedang tengok kita. Sebagaimana kita menjalani kehidupan kita. Ini adalah penting kerana hakikatnya kita sedang membina kehidupan akhirat atau kita sedang meruntuhkan kehidupan akhirat kita. Tuan-tuan dan sahabat-sahabat sekalian, mati ni dia datang dengan tiba-tiba. Mati datang dengan tiba-tiba. Kita hanya tahu tarikh lahir, kita tak tahu tarikh mati. Sebab itu penting sebenarnya untuk kita senantiasa manfaatkan the balance of our life ini. Baki hayat kita yang tinggal, yang kita tak tahu berapa banyak lagi, tuan-tuan. Ada di antara kita mungkin tinggal hanya beberapa hari saja lagi. Ada dari kita mungkin tinggal hanya beberapa minggu saja lagi. Ada di antara kita mungkin tinggal hanya beberapa bulan saja lagi. Mungkin ada yang beberapa tahun saja. Bahkan mungkin malam ini malam terakhir kita. Mungkin malam ini malam terakhir kita. Sebab itu penting, tuan-tuan, dalam suasana COVID-19 ini kita mengambil kesempatan ini untuk kita betulkan baki hayat kita. Kita bermuhasabah, tuan-tuan. Untuk kita berinteraksi, beradaptasi dengan fenomena COVID-19, bukan hanya dengan kita pastikan mask ini kita pakai. Bukan hanya kita pastikan suhu diambil setiap hari. Bukan hanya kita pastikan tangan kita dicuci, dia bersih setiap hari. Bukan hanya bila salat kita pastikan penjarakan sosial kita. Tuan-tuan, perkara penting yang kita kena buat sebenarnya adalah istighfar. Istighfar. Kerana apa yang berlaku sebenarnya adalah asbab dosa kita. Apa yang berlaku sekarang dalam dunia hari ini adalah asbab dosa kita. So, langkah pertama untuk kita perbetulkan keadaan ini adalah setiap daripada kita kena bertaubat, minta ampun dengan Allah. Banyakkan istighfar. Yang sudah itu sudah. Penting sangat. Banyakkan istighfar. Tuan-tuan, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bila dia jalan terlanggar batu, maka dia bukan marah batu, dia terus bermuhasabah. Dilihat diri dia, apakah amal-amal buruk yang mungkin dia telah lakukan sehingga Allah menjadikan asbab untuk dia sakit dengan langgar batu. Dan setiap apa yang berlaku dalam kehidupan kita hari ini adalah berpunca daripada amal kita. Bila kita buat satu yang baik, maka Allah turunkan rahmat. Bila kita biarkan yang kita banyakkan dosa, perkara yang lawa, yang lalai, maka kita menarik bala dan wabak. Jadi hari ini kita berhadapan dengan bala dan wabak.
maka perlu kita melihat dengan kacamata iman. Bermuhasabah diri. Apakah dosa yang kita pernah lakukan sehingga Allah datangkan bala dan wabak? Contoh yang paling penting, salat saja tuan-tuan, salat. Saya pernah buat satu training untuk 80 orang pekerja. Kursus itu adalah kursus penghayatan salat. Jadi saya minta semua berdiri dan saya kata siapa yang salatnya cukup 5 waktu, sila duduk. Yang duduk tuan-tuan hanya 5-6 orang saja. Jadi ini satu fenomena. Kita tak jaga salat. Satu, bagaimana jaga salat? Pertama, sembahyang ni perlu dibuat awal waktu, secara berjemaah. Di mana? Di mana azan dilaungkan. Cuba lihat, bila Allah tarik perkara ni, tak boleh sembahyang di masjid. Berapa bulan kita sembahyang raya tak ada, sembahyang Jumaat tak ada, tarawih tak ada. So kita kena muhasabah, beristighfar, minta ampun dengan Allah. Sekarang ni kita dalam keadaan Allah sedang observe, Allah sedang melihat ni tuan-tuan. Tapi kalau masih kita tak ambil iktibar, tak ambil manfaat, kita terus leka dan lalai dengan salat, maka kita sengaja membiarkan diri kita dalam kebinasaan. Tuan-tuan, Nabi SAW, Rasul yang maksum, yang tak ada dosa tuan-tuan, setiap hari tak kurang 100 kali beristighfar. Dan setiap kali Nabi beristighfar, basah janggutnya dengan air mata. Kita beristighfar tapi tak ada air mata tuan. Why? Because kita ungkapkan istighfar mulut je, tapi hati tak ada rasa berdosa pun. Lepas sembahyang, tak ada rasa apa-apa. Hanya sebatas seolah-olah kita berzikir saja. Tuan-tuan, Nabi ajar kita dalam salat pun istighfar. Doa kunut kita pagi-pagi kan, apa kita baca? Di hujung doa kunut, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa astaghfiruka, ya Allah, aku mohon keampunan daripadamu ya Allah. Wa atubu ilaik, aku bertaubat kepadamu ya Allah. Tuan-tuan, dah berapa tahun dah kita baca doa ni, tak tersentuh sikit pun hati kita. Sebab kita ungkapkan ungkapan itu sekadar ungkapan, tak tersentuh hati kita. Nabi istighfar basah janggut dengan air mata. Kita ungkapkan hanya lafaz yang kosong, tanpa roh, tak, tanpa rasa berdosa, tanpa rasa takut dan harap dengan Allah, tanpa rasa bersalah. Duduk antara dua sujud, apa kita baca? Nabi ajar baca apa? Rabbighfirli, ya Allah, ampuni dosaku ya Allah. Warhamni, kesianlah aku ni ya Allah. Wajburni, tutupilah keaibanku ya Allah. Warzuqni, berilah aku rezeki yang halal, yang bersih, yang berkat ya Allah. Wahdini, beri aku hidayah ya Allah. Wa'afini, sihatkan aku ya Allah. Wahdini, beri aku hidayah. Wa'fu'ani, yang akhir, maafkan aku ya Allah. Awal dengan Rabbighfirli, ampuni dosa aku ya Allah. Wa'fu'ani di hujung, maafkan aku ya Allah. Doa siapa tuan-tuan? Doa Nabi. Dan Nabi setiap kali ungkapkan doa yang begini, meleleh air mata Nabi. Tuan-tuan, satu lagi doa penting yang Nabi anjurkan kita baca sebelum salam, sampai fil alamina innaka hamidum majid.
Jangan salam dulu. Ada satu doa yang Nabi amalkan, dan kita patut buat. Apa doanya tuan-tuan? Allahumma ghfirli, ya Allah ampunilah dosaku, ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahu akbar. Allahumma ghfirli, ya Allah ampuni dosaku, ya Allah, ma qaddamtu wa ma akhartu, yang telah lepas dan yang akan datang, yang aku buat secara terang-terang atau cara tersembunyi. Wa asraftu, yang aku sia-siakan, apa yang aku sia-siakan. Wa ma bihi, dan apa yang kau tahu tentang diri aku ni, ya Allah, segala-galanya kau maha tahu. Ampun ya Allah. Allahu akbar. Doa Nabi tu. Lepas salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Tak kira siapa jadi imam, ungkapan lepas salam adalah Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Istighfar dan taubat. Amalan siapa? Amalan Nabi. Maknanya Nabi ajar kita untuk istighfar, untuk taubat. Jangan nanti buat dosa, jangan nanti buat maksiat. Setiap kali lepas kita buat amal kebaikan, contoh lepas salat, iringkan dengan istighfar. Sebab takut dalam amal baik kita, di sana ada ujub, ada riya, ada sum'ah dan sebagainya. Jadi tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, masa mencemburui kita. Jadi marilah kita memanfaatkan baki hayat kita yang masih ada ini, tuan-tuan, dengan baik dan betul. Baik sesuai dengan apa yang Allah kehendaki, betul selari pula dengan apa yang ditunjukkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira demikian yang saya dapat sampaikan pada tengah hari ini. Mohon maaf kalau ada salah silap terkasar bahasa. Semoga kita jumpa lagi insya-Allah. Kalau tak sempat jumpa di dunia, mudah-mudahan kita jumpa di syurga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi, ya Allah kayakanlah kami dengan ilmu, wa zayyinna bil hilmi, ya Allah hiasilah kami dengan adab budi pekerti yang baik, wa akrimna bit taqwa, muliakanlah kami dengan takwa, wa jamilna bil afiyah, cantikkanlah kami, oh Allah, cantikkanlah kami dengan kesihatan yang baik. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah kurniakanlah kepada kami kehidupan yang baik di dunia ini, kehidupan yang dengannya kami bertambah dekat denganmu, bukan bertambah jauh daripadamu. Wa fil akhirati hasanah, dan kehidupan yang baik di akhirat nanti. Wa qina azaban nar, dan jauhilah kami daripada azab api neraka-Mu yang pedih itu. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim, walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.